Anzalaa'abdhil Kitab, walam yaj'alahu gajah. Aşhedu allā ilāha illā Allah, wa aşhedu anna Muḥammadal Rasul Allah. Allāhumma cillī'ala syyidina Muḥammad, wa'ala aalihi wa sahibhi, wa man tabi'ahum bi ihsānin ilā yūm al din. Ama bagus.

يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan janganlah kamu mati melainkan kamu mati sebagai seorang is Islam. Terima kasih kepada pihak masjid atas peluang yang diberikan saya doakan kepada tampuk kepimpinan masjid dikurniakan Allah kesihatan tubuh badan, minda, kecerdasan fizikal mental, nampak yang benar itu benar dan mudah mengikutinya, nampak yang salah itu salah, mudah menjauhinya. Mudah-mudahan dengan cara yang demikian itu Masjid Al-Majdi, betul? Dipandu ke arah yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala insya-Allah amin. Seterusnya, Tuan Khotib yang saya raikan, saya doakan kepada Tuan Khotib kita dikurniakan Allah ilmu yang banyak, ilmu manfaat, menjadi seorang yang alim, yang boleh berkongsi lagi ilmu dengan masyarakat setempat. Amin ya Rabbal Alamin. Seterusnya, yang saya kasihi... Uh, Ayanda dan bunda muslimin dan muslimat, ibu-ibu, bapa-bapa, abang-abang, kakak-kakak, sidang Jumaat, mudah-mudahan semuanya dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan saya doakan juga kepada yang mengikuti kita sama ada daripada telefon hak nu, telefon hak ni, telefon hak ni, semua yang ikut kita ini pun sama-sama dikurniakan Allah dengan rahmat dan kasih sayang dan yang paling penting saya doakan kepada tuan-tuan dan juga saya keberkatan dan juga kemustajaban doa pada hari Jumaat jatuh kepada tuan-tuan dan juga saya. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan semua sehat? Ha, ini boleh bercakap dah habis dah khutbah Jumaat. Boleh cakap lah. Tadi sayanglah lah khutbah Tok Khotib sebut nama Nabi Banyak. Tuan-tuan tak mahu duduk selawat. Selawat dalam khutbah Jumaat boleh. So, takut. Jangan bercakap ya. Selawat tu kena selawat. Hak tu bagus. Tok Khotib clear. Aina namun muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Saya minta izin pihak masjid boleh kuat sikit tak mikrofon ni? Tak larat nak terang lah. Tak larat nak terang. Kuat sikit lah. Uh, ini pertam, pertama kali ke? apa? pertama? Dua kali kedua kan? Hari tu. Saya tengok ni. Duk teringat tu. Hak ni lawa. Baik. Tuan-tuan. Saya kebiasaan hari Jumaat. Apa nama tu? Kita Ustaz, hari Jumaat di mana sahaja saya berada jika berpeluang Saya akan cerita balik apa khutbah Jumaat cerita Kepada kawan-kawan yang uh, tak boleh nak semayang Jumaat Ataupun kawan-kawan yang berada di negara-negara lain Contohnya yang banyak ikut kita Singapura, Brunei Kawan-kawan uh, kita luar negara, Moskow Ah uh, depa duk sana kan kadang-kadang khutbah depa tak orang nak faham. Jadi depa teringin nak dengar khutbah negara kita cerita apa. Uh, jadi saya ambil kesempatan ni sambil menyelam minum air lah. Saya cerita kat tuan-tuan uh, apa yang saya nak cerita. Dalam masa yang sama saya bagi tahu juga khutbah Jumaat kita tadi cerita apa sikit saya ambil. Awal tadi cantik bila tok khatib sebut pada kita tok khatib kata kita masuk tahun baru maka saya bagi tahu tuan-tuan gogok tuan-tuan tak perasaan. Ini adalah hari Jumaat yang pertama tahun 2017. Gokok, kuk, tuan terlupa. Ini adalah Jumaat yang pertama tahun 2017. Siapa yang pasang niat dulu masa awal-awal masuk tahun 2017 nak buat bagus apa semua, maka semayang Jumaat tadi ni semayang Jumaat yang pertama. Nak menentukan untuk kita punya nak main lagi ke depan. Nak jadi macam mana. Jadi, bila sebut logo tu, saya nak... Ambil sikit yang saya sebut semalam di Kulim. Saya kata, Tuan-tuan, umur saya 32 tahun. Maknanya, kalaulah sehari kita semayang fardu, lima waktu sehari semalam, seminggu kita semayang fardu, 35 waktu, dua minggu, 70 waktu, empat minggu seratus empat puluh waktu. Makna kata sebulan lebih kurang kita semayang seratus empat puluh waktu. Seratus empat puluh waktu. Lebih kurang tambah tolak. Kalau setahun seratus empat puluh kali dua belah tuan-tuan akan dapat seribu enam ratus lapan puluh waktu setahun. Jadi, ambil yang tok khotib sebut pada kita tuan-tuan masuk tahun baru ni masuk keadaan baru ni dah sampai masa dah kita kena upgrade sebab umur kita bertambah dengan hadis yang tok khotib baca tadi dengan mengatakan nabi dah pesan orang yang bagus ialah orang yang bila bertambah umur bertambah dia dengan Allah taala hampir dia dengan Allah taala jadi kalaulah Se setahun kita semayang 1680 waktu makna dia kalau umur saya 30 tahun saya sudah semayang hampir tambah tolak kalau 10 tahun 16800 20 tahun 33000 30 tahun maknanya 49000 maknanya 50,000 waktu saya dah semayang yang lalu. Mau kata Allah Ta'ala ambil nyawa saya, saya doa bagi Allah ambil nyawa saya dalam keadaan elok. Katalah umur tujuh puluh, makna kata saya duk baki ada lagi empat puluh tahun nak main. Kalau empat puluh tahun, maknanya saya duk ada lebih kurang, tambah tolak, lapan puluh ribu waktu lagi. Lima puluh ribu waktu dah berlalu. Saya rasa dah sampai masa saya untuk perelokkan semayang saya lah ni. Sebab saya duk ada lagi 80 ribu waktu lagi duk tunggu ke depan. Kalau kata satu daripada dia Allah terima pun insya Allah syurga untuk saya. So saya pun nak beritahu benda sama juga berdasarkan apa yang Tok Khatib beritahu tadi. Kepada tuan-tuan, tuan-tuan kalau sekarang umur tuan-tuan 50, kalau sekarang umur tuan-tuan 40, tuan-tuan dah semayang berpuluh ribu yang lalu. Mayang kita ada yang tak apa nak kena. Tuan-tuan bagi kena bermula daripada sekarang. Mudah-mudahan duk mai lagi puluh ribu lagi waktu yang tuan-tuan nak semayang ke depan. Dengan cara tuan-tuan bagi elok mudah-mudahan ada peluang untuk kita masuk dalam syurga. Itu yang pertama. Masuk tahun baru. Baik, yang kedua. Bila kita cerita tentang tahun baru. Bila kita kata kita masuk tahun baru. Tok khatib sentuh kepada kita tadi tentang harta kita dan tok khatib tahu tadi, tuan-tuan, kita kena ber, berusaha menguruskan kehidupan kita, betul? Menguruskan duit kita, harta benda kita. Saya mai bagitau dekat tuan-tuan dengan mengatakan bukanlah saya orang yang layak, cumanya kita ni peringat memperingati. Apa dia? Tuan-tuan, bila kita sebut satu perkataan, saya buat amalan ni untuk akhirat sejauh mana kita faham sebenarnya saya buat amalan ni untuk akhirat. Ustaz kalau ada saya salah cakap apa ustaz betul. Kepada para alim ulama ustaz-ustaz yang mana ada dalam ni yang mana saya salah cakap betul saya tak apa. Sebab dengan cara demikian kita terpelihara daripada ilmu yang batil. Baik saya bagi tahu. Bila kita cerita je dekat pejabat ke, dekat masjid ke, bila kita tonton, kita kena bersiap diri kita untuk akhirat kita. Kita kena bersiap diri kita untuk akhirat. Tok Khotib habak dah tadi. Kita mesti mau kena ingat mati. Dah habak dah perangkaan. Dengan cara mengingatkan mati, orang mula ramai pakat jadi sihat sebab takut mati. Ramai orang yang bila dia beringat mati, dia buat persiapan yang tu, persiapan yang ni. Bila dia beringat mati, dia bagi jadi diri dia yang terbaik. Dia buat perancangan hidup keluarga dia. Untuk pengetahuan tuan-tuan, mungkin tak perasan juga. Tapi saya bagi tahu, bagi perasan. Kita tiap-tiap pagi Nabi suruh kita teringat mati. Kita baru bangun tidur saja, sapu-sapu muka. Alhamdulillahillazi <tik> <tik> ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Ha. Ha, betul tak? Ya tengok. Baru bangun. Dah habaq pula alhamdulillah. Ya Allah, alhamdulillah. Bangun dah tak sat ni mati dah, bangun ni alhamdulillah. Dan kepada Allah lah kami semua nak berkumpul balik patah balik. Mati balik, ingat mati balik. Sebab Perkara ni sangat penting. Especially baca doa bangun tidur tuan-tuan. Sebab sebab Nabi dah pesan dah kepada kita dengan mengatakan apa dia? Bila mana ditanya kepada Nabi. Bila Nabi kata orang Islam akan sampai satu masa. Mereka ni ramai. Tapi mereka semua tak boleh pakai. Ha, semua mereka tak boleh nak pakai Maka sahabat Nabi tanya Adakah ketika itu orang Islam semua sikit? Nabi kata, tak Mereka semua ramai Betul? Perumpamaan ramai macam mana Nabi kata? Tapi macam buih-buih di lautan Betul? Macam buih-buih di lautan Orang buih saja terbang Orang tepuk aja hilang orang buat macam-macam hilang nabi dah habaq dah maka sebab apa ada benda tu kerana mereka ada penyakit nama penyakit itu wahan maka sahabat tanya nabi ya rasulullah apa makna wahan maka baginda nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kata apa wahan ini hubbud dunya wa karahiyatul maut cinta dunia takut mati sebab tu bangun tidur awal-awal nak hilang penyakit wahan tu dia ada bagi mai dekat kita alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur Awal-awal pagi dah bagi tahu lah kat kita. Hang celik-celik mata tu, mau kena ingat mati lah. Bangun-bangun tidur tu, nak kena ingat mati lah. Bangun-bangun tidur, nak kena ingat mati lah. Sebab apa? Sebab, bila saya cerita kat tuan-tuan dengan mengatakan, kita kata kita amal untuk akhirat. Sejauh mana kita faham benda tu? Pasal Nabi ajak kita lain. Maafkan saya lah kalau saya catat tak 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 ni. Kita kata kita buat untuk akhirat. Tapi pasal apa dekat dunia kita jadi loy. Eh? Kita jadi ceroy. Kita jadi lembik. Eh, dak ustaz sebab kita amal untuk akhirat. No, tuan-tuan jangan salah faham. Amal untuk akhirat bukan beramal dekat akhirat sana no. Akhirat adalah tempat memberi balasan. Akhirat tempat memberi balasan. Hampa semayang Jumaat lagu mana tadi? Ke akhirat esok eh, Allah nak balas balik. Jadi maksudnya beramal untuk akhirat, dunia kena sungguh-sungguh. Dunia sangat penting. Ha. Cuba tuan-tuan fikir alik-alik. Alik alik. Kita abang umur tuan-tuan kita ni semua kena siap untuk akhirat tuan-tuan Buat untuk akhirat. Buat untuk akhirat tuan-tuan semua. Baik, baik, okey, khair. Tapi sejauh mana kita dapat tangkap perkataan beramal untuk akhirat? Kalau betul kita beramal untuk akhirat, dunia kita mesti sungguh-sungguh. Sebab kita tahu akhirat bukan tempat beramal. Akhirat ada tempat memberi balasan pada kita. Macam mana kakak-kakak semua ni? Eh, tuan-tuan tak apa kau ni duduk semangat sambung khutbah Jumaat tadi? Boleh? Oh, saya sebab tak pergi khutbah. Kalau khutbah, kalau raya orang Ringgut oh, lah ni. Eh. Tok Khotib keliar. Baik. Tinggal tak ambil tongkat lembing ya. Tengok tidur, oh, balin tongkat dekat dia. Ha. Tinggal belum buat lagu tu lagi lah. Ya? dah. Woi, bangun jarkah dah. Ah. Ha. saya sambung semangat khutbah Jumaat ni. Pasal apa? Sebab tadi momentum tengah duk elok. Tok Khotib dah bagi elok dah. Clear dah. Point-point tadi dah bagi dah. Cantik dah. Cantik dah. Dia punya landing tadi pun dah elok dah. Dia cerita macam mana Nabi bagi jasa kat kita apa semua nak kait dengan yang tahun baru tadi tu. Dah cantik dah landing. Saya sambut yang tu saya bagi tahu dekat tuan-tuan. Nak faham amal untuk akhirat, tuan-tuan kena faham. Dunia ni penting. Sebab akhirat bukan nak suruh tuan-tuan pergi semayang ke akhirat. Bukan duk kira hari ni tuan-tuan berlatih semayang Jumaat esok ke akhirat nak pergi semayang ramai-ramai ke Padang Masyar. Oh bukan. Akhirat tempat bagi balasan. Macam mana hampa buat kami nak balas. Hampa semayang bagus, kami balas bagus. Hampa sayang mak bapak hampa bagus, kami nak balas bagus. Hampa buat tahana ke orang, kami nak bagi tahana ke ambah. Sana tempat balas. Jadi bila kata beramal untuk akhirat, sungguh-sungguh kena buat kat dunia. Baru betul. Sebab tu pejabat kena semangat, pi kerja kena semangat, pi buat apa program kena betul-betul, buat sungguh-sungguh. Pasal apa? Aku buat untuk akhirat, baru betul. Bukan kata buat untuk akhirat, pi kerja lo. Mai kerja tidur. Duduk dalam kelas belajar tidur. Eh kata hang beramal untuk akhirat. Nampak tak? Kita tersalah faham. Dia tersalah faham. Mau kata makna beramal untuk akhirat semayang. Dah bukan takat semayang saja. Semayang sungguh-sungguh. Bukti dia. Bukti dia. Boleh eh? -kata, boleh. Bukti dia. Saya berani, tuan-tuan. Saya berani tanya dekat-dekat sini. Berapa ramai orang yang, saya tak tahu budaya dekat sini, tapi saya rasa sama aja Kampung kita bukan jauh pun. Dekat sini kalau ada jenazah meninggal, dia akan buat pengumuman. Assalamualaikum. Ada saudara kita, rumah lorong sekian-sekian, semua-semua -sekian, meninggal. Jenazah nanti nak semayang pukul 10 saat lagi. Jadi besok betul, -betul eh? dia buat lagu tu. Berapa ramai orang yang bila dengar pengumuman lagu tu, dia rasa teringin nak mai semayang. Sebab apa? Dia tahu Nabi bagi tahu dekat dia dalam satu hadis, siapa yang mai semayang jenazah bagi dia satu qirat. Siapa yang main mayang jenazah, turut jenazah pergi kubur, bagi dia dua qirat. Sahabat tanya, qirat ni istilah baru apa? Dia qirat ni. Maka Nabi bagi tahu kata, satu qirat sama dengan Bukit Uhud. Bukit Uhud tu dia punya panjang, dia tujuh kilometer tuan-tuan. Punya besar Bukit Uhud tu. Siapa semayang jenazah, Allah bagi satu pahala yang besar, sebesar Bukit Uhud, duduk tu, simpan dalam syurga kita. Hang pergi turut sampai kubur, aku bagi dua. Siapa yang bila dengar pengumuman jenazah tu, dia rasa teliuk lah nak dapatkan dua bukit Uhud. Tak ada. Mana ada. Nampak? Dia tak teliuk pun dengar. Seolah-olah patutnya pengumuman tu. Tapi tu, apa orang yang buat pengumuman, dia tak buat lah sebab dia sedih. Dia tak buat lah pengumuman. Cuba bayang kau dia kata, ni siapa nak dua bukit Uhud main-main ni sekali lagi. Pakat bertempah <laughs> berselerak ah <laughs> ha. well, dia tak buatlah pengumuman tu dia kena main mengajilah bila mengaji dia bagi tahulah maknanya pengumuman tadi tu dia nak abang ni hari ni alhamdulillah rezeki kita Allah nak bagi pahala dua bukit uhud seorang siapa nak main semayang lagi pukul 10 itu maksud pengumuman dia Siapa yang bila dengar penkuman lagu tu dia rasa ya Allah terliuklah aku sat lagi pukul 10 tak mau lepas meh mesti kena mau semayam meh. Hak ni dua bukit Uhud meh ni. Siapa yang rasa lagu tu? Tak ada. Pasal itu konsep kita bila kita kata beramal untuk akhirat, kita salah. Abang-abang yang mana yang duk belajar ni? Sekolah. Cikgu suruh buat nota, cikgu suruh buat kerja sekolah, dia buat lebih kurang. Pasal apa? Dak, saya beramal untuk akhirat ni semua tapi akhirat, em bohong. Cikgu suruh buat homework, cikgu suruh buat kajian, cikgu suruh buat buku scrap ke apa-apa. Buku, betul kan? Buku scrap apa dia kata panggil. Ha, buku scrap tu, buku hak binding-binding, biodata, tok wan kita ke. Ha? Apa lagi? Cerita apa lagi? Saya pun dah lupa dah apa. Apa lagi dia suruh buat? Ni pelekat yang tu lah pelekat. Pasal eh? apa? Tak buat sungguh-sungguh. Sebab kita tahu dekat akhirat, malaikat tak ada suruh buat buku scrap ke? Dekat akhirat tak ada homework kita nak kena buat. Sebab apa? Akhirat adalah tempat memberi balasan pada kita. Habis beramal untuk akhirat, dunia kena sungguh-sungguh. Faham -sungguh. jam? Boleh? Cara lagu tu boleh? Ada siapa tak faham? Tengok sikit siapa tak faham? Boleh? Kena? Ha. Barulah kena kita mempersiapkan diri kita untuk 2017-2018. Lah. Dengan perancangan kita. Sebab saya rasa masjid tuan-tuan dah sampai masa dah. Macam mana tuan-tuan semua mengulang mengaji tentang toharah. Dah sampai masa dah tuan-tuan pun kena mengulang juga macam mana nak membagi harta pesaka. Sebab ulama yang buat susunan pembahagian miras harta pesaka daripada belajar yang apa uh, uh, sulus sudus satu uh, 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 per tiga, satu per enam satu per lapan yang duk belajar tu daripada itulah ulama' datang formula algebra tapi hari ni bila kita cerita pasal beramal pasal untuk akhirat, ilmu matematik pembahagian miras kita tak belajar. Lempak kat tok khotib seorang Tak betul. Tak betul. Kalau tidak, macam mana Allah boleh didik kita matematik di dalam Al-Quran ketika mana Allah bagi tahu kat kita surah kahfi. Allah kata, A'udhu billahi minasyaitan rajim. Walabithu fi kahfihim thalatha mi'atin sinin wazdadu tisa. Dan kami tidurkan mereka dalam gua tiga ratus tahun tambah sembilan tahun. Jadi proses tiga ratus tambah sembilan tuan-tuan kena buat dengan otak tuan-tuan. Tiga ratus tambah sembilan, tiga ratus sembilan. Allah tak bagi tahu dekat kita, Ashabul Kahfi tidur tiga ratus sembilan tahun. Kita yang buat keputusan dia tidur tiga ratus sembilan tahun sebab proses matematik tambah tu kita buat dalam Quran. Bukan Allah tak biasa sebut lebih daripada tiga ratus no, umat Nabi Yunus, Allah kata apa? Mi'ati alfin au yazidun. Seratus ribu lebih. Lebih besar daripada nombor tiga ratus. Allah boleh sebut. Allah boleh sebut biati alfin au yazidun seratus ribu lebih plus minus sebab Allah tak ambak tiga ratus plus minus so kita agak-agak saja dah Allah suruh kita kira tiga ratus tambah sembilan tiga ratus sembilan tu Tok Khotib habang tadi dekat kita Tok Khotib pesan dekat kita ke tuan, tuan semua bila saya duk kata khutib, Tok Khotib Tok Khotib tu kata ada dia kata aku tak apa, -apa nak dengar pula tadi <tik> Belum cari balik Bila tu Tidur Ha. ah. Sebab itu tu Kau pesan kat kita tadi Nak merancang Sebab tu Ni semua yang Ibu-ibu uh, yang ada sekalian ni Saya ni nampak Macam saya bercakap ni Kira banyak untuk orang lelaki lah Ibu-ibu dengar Kira beringat je lah Sebab itu Kalau kita tengok dalam Al-Quran Mak bapak ada dua istilah Mak bapak ada dua istilah dalam Quran satu walidain betul yang kedua abawai ha dia ada dua mak bapak dalam Quran kita satulah ibu bapa kalau panjang sikit ibu bapa dan guru panjang sikit pibg nak maknanya ibu bapa kita ikut mana pun ibu bapa kita tak ada lah pakai hak banyak lain-lain kan mak ayah apa je jarang lah kalau pakai pun ada lah maknanya mak ayah ibu bapa tapi sama tapi dalam Quran dia beza tu eh dia bagi walidai ibu bapa abawai ibu bapa juga tapi kalau tuan-tuan tengok betul-betul tak sama yang mana sebut walidain ok macam mana kat Tahu kata walidain tu untuk ibu. Walidain tu untuk ibu. Pasal kita ambil daripada istilah wiladah. Orang perempuan ada darah wiladah. Darah melahirkan anak. So dia ada wiladah. So walidain ambil rujuk kepada yang melahirkan. So yang berat lahir kita, mak kita lah. Jadi bila sebut saja perkataan walidain, contoh wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iya. Dengar elok. Wa bil walidaini ihsana. Nampak? Yang surah Luqman pula. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Nampak? Bila ibu saja mesti ihsan. Maknanya, orang perempuan bila Allah Ta'ala cerita pasal mak bapak, dia akan melibatkan mak, dia banyak tentang akhlak dan adab. Sebab itu dalam khutbah Jumaat, kita kena banyak tekankan bukan sahaja akhlak. Sebab akhlak ni kita kena tekankan ke orang perempuan, mak bapak, mak kita. Ibu-ibu lah yang kena tanam betul-betul nak binakan akhlak. Untuk bapak, dalam Quran dia pakai apa? Wali abawaihi fali ummihi thuluth. Dan untuk mak bapak termasuk dalam pembahagian harta pesaka, bapak apa dia? Pengurusan. Bapak lah yang kena uruskan keluarga. Anak nak jadi apa? Pi duduk tang mana? Rumah beli kat mana? Berapa banyak harta nak simpan? Nak buat bisnes apa? Kerja lagu mana? Hak ni bapak. Ini bukan formula kita. Ni formula Allah Ta'ala. Sebab Allah dah sebut dah dalam Quran. Apa dia? Ma farratna fi kitab min syai. Tak ada satu pun semuanya aku tahu dalam ada dalam Quran. Mu dalam Quran. Sebab tu lepas ni khutbah pun kita kena bagi cerita Macam mana tuan-tuan kena rancang Macam mana Nabi rancang Sebab untuk urusan dunia kita kena tengok perjalanan yang al nabi buat dekat kita ada dua perjalanan contoh kepada kita satu perjalanan yang jauh abdia Isra wal Miraj yang kedua perjalanan juga jauh juga nama dia Hijratul Hijratul Rasul ada dua so tuan-tuan tengok saya bagi compare kepada tuan-tuan boleh satu Isra Miraj satu Hijratul Rasul so Isra wal Miraj nabi buat perjalanan juga jauh Nabi naik kenderaan buruk teman Nabi adalah Malaikat Jibril alaihis salam. Abu Bakar masa tu dah masuk Islam belum? itu dia lah baru duk fikir pula dah kata masuk tu. Ha kan, masa tu Abu Bakar masuk Islam dulu mestilah dah masuk sebab saat Nabi turun Abu Jahal pergi rumah tanya ni Muhammad habak pergi Baitul Maqdis Abu Bakar kata apa kalau Muhammad yang cerita lebih daripada tu aku percaya dia dah masuk Islam lah dia dah masuk Islam lah mudah ya alright tengok ya. Nabi naik buruk daripada kota Mekah ke bumi Falustin Tok Khatib kita pun doa tadi untuk depa musnahan untuk orang jahat-jahat duk -jahat buat naya kat kawan-kawan kita betul. Okay. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Daripada bumi Mekah ke bumi Palestin Baitul Maqdis naik ke Sidratil Muntaha eh, naik langit yang ketujuh 1 2 3 4 5 6 7 8 lapan Sidratul Muntaha naik pula yang ke sembilan Baitul Ma'mur Ma naik pula lagi satu yang ke sepuluh nuh sampai nabi sebut dalam hadis kata guru kami almarhum tuan guru Datuk Arunin zajjabi fin nur larut dah dalam cahaya tak nampak apa semua cahaya jauh ah eh? jauh Dua tahun lepas tu Dua tahun lepas tu Nabi buat perjalanan juga. Nama dia perjalanan hijrah. Tapi tak naik buruk, naik unta. Tapi tak ambil malaikat Jibril, ambil Sayyidina Abu Bakar. Awak duk buat lagu tu. Bukan kata tak kena buruk. Hari tu dua tahun lepas dah naik dah kena. dia. Panggil dia turun. Ya ayyuhalladhina amanu ustajibu lillahi walirrasuli idza daakukum lima yuhyikum betul. Hai orang yang beriman, siapa saja beriman pada Allah Rasul, bila nabi panggil Allah panggil kena mai. Ha nabi panggil, Buruk mai turun kat aku, aku perlu bantuan hang. Sampai. Sampai. Sahabat yang semayang sunat pun bila nabi panggil, nabi kata tepat tak mai bila aku panggil. Dia kata aku tengah semayang, bukan Allah bagi tahu. Hai orang beriman, bila Allah Rasul panggil, tinggal, mai dulu. Buruk mesti main mel kalau Nabi panggil. Mesti apa tak panggil? Hak malaikat Jibril pula. Hari tu masa dekat Isra Mikraj duk teman Nabi sangat. Awak tang hijrah tak mau duk main teman pasti nak kena ambil Abu Bakar. Mubuh mohon malaikat Jibril tengok teman. Dengan surakah-surakah dia sapu selesai. Tapi pasal apa Nabi Allah Taala buat lagu tu dua? Untuk kita. Perjalanan Isra Mikraj adalah perjalanan motivasi diri. Dia nak suruh kita kenai siapa dia? kita umat Islam. Apa maknanya? Always put yourself up. Never put yourself down. Berapa ramai hari ni bila tengok aja maafkan saya. Bukan saya nak diskriminasi ke apa, nak abak perangai kita. Berapa ramai orang yang hari ni bila tengok saja Mat Saleh ke, tengok aja orang main daripada negara mana, orang putih apa, berjalan tepi jalan Kan nak main melancung kat tempat kita. Eh? Oh, kita rasa rendah diri, kita duduk tengok dia rasa dia hebat. Sebab apa nak rasa lugu tu? Kita ada kerajaan langit. Bukan yang itulah kerajaan langit itu. Kata kerajaan langit itu hampa ceroy. Itu kan kita ada. No, kerajaan Allah Ta'ala hadut kat langit. Berapa ramai Allah tunjukkan Nabi. Apa? Abu Jahal tak suka ke Ang. Abu Jahal tak suka ke Ang. Abu Lahab duk maki hang? Apa lagi? Siapa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Siapa, siapa, siapa lagi nama? No, semua musuh-musuh yang duk ada yang tak apa nak suka dekat Nabi. Oh tak apa. Mai tengok langit aku sedia untuk Ang ah, berapa banyak. Naik langit pertama, mai anak yang baik daripada keturunan yang baik. Naik lagi, mai anak yang baik daripada keturunan yang baik. Mai anak yang baik daripada keturunan. Sampai langit tujuh. Buka kitab Muniatul Musali. Buka kitab Munia, halaman yang ke-12. Apa dia cerita? Nuh, malaikat setiap langit, berapa puluh ribu, berapa, berapa ratus ribu, ribu. Punya duk, apa? seronok jumpa Nabi duk selawat. Nabi bila tengok logo tu, ah, turun turun daripada Isra Mikraj tu semayang subuh tu eh dekat apa nama Kaabah tak ada takut dah pasal apa dah motivasi tapi perjalanan hijrah dia tak boleh lagu tu sebab dia dunia dia kena nabi kena merancang dengan para sahabat nak buat lagu mana nak pi turun bukit sur dulu naik tak boleh naik kot tengah tibai pi kot tepi naik kot pantai tu Laut Merah tu. Tempat yang jauh yang orang tak nak pi tu buang masa. Dia kena rancang. Siapa dia nak tolong tunjuk jalan? Tak boleh ambil orang Islam saja. Kena ambil orang bukan Islam sebab dia ni lebih pakar. Dia merancang. Hak ni yang patut kita kena bagi tahu kat orang lelaki-lelaki hari ni kita semua. Ni, kena buat lagu ni. Sebab kita orang lelaki, Allah sebut dalam Quran, tugas kita tak sama dengan orang perempuan. Orang perempuan kena build up apa dia? Akhlak, adab, anak, masyarakat, sekolah kena bagi. Hak lelaki kita kena rancang. Kita kena rancang. Contoh ha saya contoh. Nabi pesan betul dalam hadis, jangan tinggalkan keluarga kamu dalam keadaan meminta-minta. Kalau hari ini kita habis selesai Allah Ta'ala ambil nyawa kita. Keluarga kita, kita tinggal berapa? Berapa orang di kalangan kita yang dah mula menulis dah buku pesanan untuk anak dia kalau dia tak ada? Tadi Tok Khotib sebut nama Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali bagi pesan kat kita macam punya orang yang yang ingat mati punya untuk betul. Hak seorang tak ingat terus, hak yang kedua ni lebih kurang sikit, hak yang terakhir tu yang sempoi. Kau dah lupa lah. <laughs> dia kata, aku lupa yang mana satu. Atau? Imam Al-Ghazali dah tulis dah dekat kita dia bagi tahu benar lagu tu. Maka saya pesan pada tuan-tuan dekat sini berapa ramai di kalangan kita yang terlepas pandang bila kata nak beramal untuk akhirat dunia dia buat leih dia ingat nak beramal untuk akhirat nuh ke akhirat dah. Akhirat tempat memberi balasan. Akhirat tempat memberi balasan. Beramal untuk akhirat adalah makna bersungguh-sungguh di dunia. Betul? Semayang sungguh-sungguh. Kerja sungguh-sungguh. Belajar sungguh-sungguh. Dengar kuliah sungguh-sungguh. Apa nama? Kawin sungguh-sungguh. Anak sungguh-sungguh. Apa lagi? Tulung masyarakat sungguh-sungguh. Ni kawan-kawan banjir tulung sungguh-sungguh. Apa lagi? hias rumah sungguh-sungguh. Buat apa pun sungguh-sungguh. Repair kereta mekanik sungguh-sungguh. Jangan buat lebih kurang. Sasa bukan kata kereta kita, dia buat lebih kurang. Tak, sungguh-sungguh. Pasal akhirat esok nak balas balik. Tu baru maksud kita beramal untuk akhirat bagi permulaan tahun baru 2017. Baik, tuan-tuan. Saya dipahamkan saya ni tazkirah ya. Habis dah lah. Bukan ceramah kan? Ceramah lepas Jumaat. Bukan kan? Tazkiroh lepas Jumaat kan? Ha? Selesai lah. Kesimpulan. Bolehkah? Tak apa? Boleh? Dah, tadi dah khutbah dah. Kira dua orang lah, separing, separing. Dah selesai lah. Ha, bahagian pertama dah ambil dah, selesai lah. Ha. Kesimpulan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, ayahna namuna muslimin dan na muslimat yang saya kasih sekalian. Yang duduk di dalam masjid yang mulia ni, yang niat i'tikaf daripada awal, Mudah-mudahan tuan-tuan dan saya dikurniakan Allah dengan setiap detik dan waktu kita ada sini, Allah beri kepada kita pahala dan ganjaran. Kesimpulan kepada apa yang ada dalam khutbah Jumaat, tarik buang masuk sampai ke tazkirah hari ini. Boleh sah Saya buat kesimpulan sikit boleh tak? Tahun 1987 tahun 1997 tahun 2007 ketiga-tiga tahun yang ada tujuh kepala belakang ni semua tahun ekonomi jatuh dan sekarang kita masuk tahun ada belakang ekor tujuh tahun 2017 dan saya yakin tuan-tuan pun dah boleh nampak baca lah. Dia makin duduk turun. Sama macam sepuluh tahun lalu, sama macam dua puluh tahun lalu, sama macam tiga puluh tahun lalu So, soalan Sejauh mana kita masih lagi nak menunding jari kepada orang Sedangkan kita ada beberapa kerja yang penting untuk kita buat Iaitu perancangan keluarga tuan-tuan dan anak-anak keturunan tuan-tuan Saya sebut tadi itu baru tuan-tuan perasan. 1987, 1997, 2007. Dia memang cara dia lagu tu. Sebab kita bukan berada di zaman Khulafah Ar-Rashidin. Tuan-tuan kena faham tu. Ada cita-cita bagus. Tapi bukan bermakna kita lupa apa yang ada pada realiti. Macam yang diceritakan oleh Syekh Abdul Fattah Abdul Ghudah. Dia cerita macam mana? Contoh dia bagi perumpamaan. Ada satu tugu besar, tugu pahlawan, orang mai buat lawatan. Bila mai buat lawatan kawasan tu, hak tourist guide tu dia kata, "Ni, tugu ni lah pahlawan ni dulu apa hebat, kuat dia. Dia yang membuka kawasan ni, memberi kemerdekaan kawasan ni." Jadi orang semua pun, "Wih, dahsyatnya dia ni, wih dahsyatnya dia ni, hebatnya dia ni. Nak bacalah sejarah dia, power lah dia." Tahu-tahu mai seekor burung duduk bertinggi atas kepala kawan tu, berak atas hidung dia. Hak patung tu. Lepas tu burung tu terbang. Cik cik, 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 hilang. Lepas tu seorang budak tanya. Tuan turis guide Kalau patung ni hebat. Pasal apa burung tu berak atas dia. Dia tak boleh nak halau. Maka ulama' bagi gambaran kata apa dia. Kita sejarah kita hebat. Dan kita masih bangga dengan sejarah kita. Realiti kecil ya. Macam burung tadi. Realiti orang Yahudi banyak tu je. Tapi dia boleh tiba kita rapat terus semua. Pasal kita masih lagi di dalam bentuk tugu tadi. Igawan, perancangan tak ada. Sayyidina Ali dah habaq dah. Al-haqq bila nizam, benda baik yang tak ada perancangan akan yaglibul bil batil bin nizam. Akan dikalahkan dengan benda batil yang ada perancangan. Tengok sampai hari ni macam mana kita kena teruk. Tengok sampai hari ni macam mana negara Arab kena teruk. Oi, hadis ni dalam bahasa Arab takkan empat tak hati. Sebab Nabi dah habaq dah dalam hadis yang lain. Nabi kata apa? Wailul lil Arab. Betul tak? Tuan-tuan buka adik ni Syekh Fahmi Zamzam tu leh. Sebab itu saya nak mai sarankan kepada tuan-tuan ni, hak tengok ni, hak tengok ni, hak tengok ni, hak ni semua ni saya bagi tahu. Jangan merancang untuk tahun 2017 dengan 2018 dengan 2019 dengan 2020, tuan-tuan merancang pakai kita punya. Jangan tinggai hadis Nabi yang akhir zaman sebab Nabi bukan predik. Nabi bagi tahu depan esok nak mai apa. Pasal apa kita buat perancangan keluarga kita, kita tak selak langsung kitab akhir zaman. Apa nak mai ke depan, menentu lagu mana kita nak dapat. Simple ya lah saya bagi kita tuan contoh. Nabi dah abang dah nanti mai satu masa ke depan. Aku tak pernah jumpa dia apa? Dua orang. Satu pemimpin yang jenis duk tibai orang. Dia pakai cemeti. Nabi guna istilah cemeti betul eh. Dia nak suruh orang buat nak buat kerja untuk dia, dia tiba di belakang orang. Maknanya apa tiba itu? Orang tu berdarah-darah teruk. hak dia relax tak ada apa. Aku tak pernah jumpa orang ni, Nabi kata. Nanti mai ke depan ada. Ada lah orang ni? Ada. Yang kedua, orang perempuan pakai tapi macam telanjang. Pala goyang-goyang-goyang macam bunggul untah. Ada tak di kalangan kita yang dapat menentu lagu tu? Ada. Nabi habak ke depan nak apa? Pasal apa kita tinggal Nabi? Jangan tinggal Tok Khatib dah habak dah jasa Nabi daripada kat kita. Jangan tinggal Nabi tuan-tuan. Nak merancang jangan pakai hak ni. Pakai dulu Quran hadis depan, baru hak ni turut. Baru hak ni turut. Contoh. Kalau saya salah Tok Khatib betul ya? Saya betul ya? Tanda-tanda akhir zaman. Orang perempuan ramai daripada orang lelaki. Orang perempuan ramai daripada orang lelaki. Nisbah dia haji, dia boleh pergi sampai seorang nisbah lima puluh. Seorang kita lelaki, lima puluh orang perempuan yang ramai. Banyak. Tapi nak sampai masa tu belum lagi. Tahun 2016, antara perangkaan yang keluar di negara kita, nisbah dia satu perpuluhan kosong tujuh. Maknanya 100 orang perempuan, 107 tujuh orang lelaki. Mana kita ada lebih tujuh orang lagi. Tapi di beberapa negara yang lain, nisbah dia dah jadi 0.98. Makna kata 100 orang perempuan, 98 orang lelaki. Maknanya benda menuju ke arah macam tu. Benda menuju ke arah tu. Eh, tapi jangan silap faham lah. Ada orang baca hadis ni tak tahu saya duk dengar Biasa orang perempuan ah duk baca hadis ni dia kata tanda-tanda uh, akhir zaman ni orang lelaki ramai uh, orang perempuan lebih ramai daripada orang lelaki orang lelaki pi mana masuk pusat serenti oi hang nak main tolak kami lagu tu ikut cemerakap hang pula tolak lagu tu orang ingat kami semua tak berguna <laughs> bukan masuk lagu tu Ha, bila pergi universiti tengok orang perempuan ramai. Mana ni orang lelaki semua. Betul lah hadis akhir zaman. Orang perempuan lebih ramai daripada orang lelaki. Pertama orang lelaki masuk pusat sini. Amboi sedap duk buruk kita logo tu. Bukan. Bukan masuk logo tu. Bilangan dia memang banyak. Orang ni kahwin dapat anak perempuan. Orang ni kahwin dapat anak perempuan. Orang ni kahwin dapat anak perempuan. Nak main anak lelaki susah. Ha, itu maksud dia. Bilangan dia banyak. Jadi apa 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 yang kita faham? Sebab Nabi sebut juga dalam satu hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis Nabi yang mulia, Nabi kata apa? Aku tinggalkan kepada kamu jawamiul kalim. Aku tinggalkan kepada kamu semua perkataan pendek tapi boleh faham banyak. Semua boleh faham selagi tak salah, kata Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari. Selagi tak lawan Quran Sunnah semua betul. Apa dia contoh dia? Kalau lagu tu penduduk kampung sini akan kan tak terlepas daripada orang perempuan lebih ramai daripada orang lelaki. So bagaimana pengajian kelas orang perempuan adakah sama banyak dengan orang lelaki aku tak ada langsung terus. Kita kena merancang. Kecuali kalau tuan-tuan balik boleh mengajak ahli keluarga tuan-tuan. Yang mana saya yakin tuan-tuan dengan saya sama. Kita boleh mengajak dekat luar, dekat rumah tak boleh. Baru nak mula mengajak, bini kata, ha, tu dia mulalah nak khutbah kita. Tuan-tuan pun tutup kitab balik lah. Betul. <tid> kita serupa. Jadi yang boleh mengajar ini kita, ustaz dan ustazah juga yang boleh mengajar. Betul <tid> ustaz. Sama aja kita. Kita serupa. <tid> Sama aja. Tak boleh, tak boleh. Sama lebih kurang. Ha jadi kalau kita dah tahu masyarakat kita macam tu, maka maknanya orang perempuan kena main mengaji. So macam mana kita nak bagi tahu mereka suruh bentuk akhlak dan sebagainya kalau kelas pengajian untuk depa tidak? Saya yakin mungkin lagi sampai ke hari ni bab darah orang perempuan tak selesai lagi Nuh tu ada kat sekolah menengah Saya yakin. Tengok, <laughs> Ha. Itu tak kira lagi fatwa-fatwa yang mai daripada guru-guru perempuan ke siapa-siapa yang bagi bercanggah tu weh, dengan apa yang selama ni kita duk tahu. Belum kira hak tu lagi. Maknanya bukan kata dia tak hati. Tak. Ilmu tentang darah ni masih lemah lagi. Sedangkan hak tu yang penting nak tentu dapat anak, nak tentu semayang, nak tentu haji umrah, nak tentu bila boleh duk niat apa nama uh, bersyarat. We very important. Nampak tak? Jadi bila kita letakkan hadis akhir zaman depan kita, kita tahu ke depan kita nak kena buat apa. Apa perancangan yang kita nak buat? Tang mana yang kita nak boleh masuk? Okey, sekarang ni kena dekat Alipo. Lalu ni duk kena dekat Syria. Kita nak buat gambaran lagu mana? Kita nak kena pergi berjuang ke atau kita nak kena buat apa ke? Kita ambil balik apa yang Nabi dah pesan dekat kita. Contohnya, ingat balik peristiwa ketika mana umat Islam lemah. Bila? Masa awal-awal. Ada ada masa awal-awal Islam lemah, sahabat Nabi yang kena bunuh hunduan. Depan mata Nabi, depan mata Nabi. Ada tak? Ada. Kalau tak ada mana boleh mai su apa Sumayyah. Kan Sumayyah masa ada sebagian riwayat kata ikat kat kuda betul, tarik tangan dia, tarik kaki dia. Sumayyah. Ada yang kata kena sulah lah apa. Banyak riwayat tapi yang penting dia kena bunuh. Nabi ada tak kata itu? Ada. Nabi kata apa dekat Sumayyah? Sumayyah, sabak syurga untuk kamu. Pasal apa Nabi kata lagu tu? Patutnya Nabi kata, Ya Allah, bunuh mereka semua yang nak bunuh Sumayyah. Betul tak? Nak. Nabi kata apa kat Sumayyah? Tak apa, sabar Sumayyah syurga untuk kamu. Pasal kita lemah. Sama macam kita sekarang. Kita sekarang tengah lemah. Kita habak dekat orang Syria. Sabak syurga untuk hampa. Sebab Allah dah janji, Nabi dah doa keberkatan untuk hampa. Hampa semua syurga. Kami kami akan buat perancangan bila mana negara hampa depan lempak tapi tak berguna kami akan hantar orang kami pi bangunkan balik negara hampa dengan duit yang kami ada tapi kalau saya tanya tentang apa perancangan tak ada nampak ha, ni yang kita kena bagi pada kita orang lelaki sebab kita orang lelaki kena ada perancangan itu tugas kita itu tugas kita. Sebab tu bila Allah sebut kat ya, ar-rijalu qawwamun 'ala nisa Orang lelaki lebih strong, lebih kuat daripada orang perempuan, maka orang bagi tahu kita dalam bidang agama. Apa makna bidang agama? Apa makna lelaki lebih kuat daripada lebih utama daripada orang perempuan dalam bidang agama? Apa maksud dalam bidang agama? Dalam bidang agama maknanya dalam bidang gaya hidup. Agama kan gaya hidup. Milata Ibrahim Hanifa. Gaya hidup. So gaya hidup keluarga tuan-tuan. Siapa yang nak tentu? Ayah. Kita lelaki. Pemakaian keluarga kita. Kita. Pemikiran isteri kita. Kita. Sebab yang ni Allah tentukan kita. Kita orang lelaki kena pegang benda ni. Anak tuan-tuan nak pergi mana? Tuan-tuan ada lima orang anak. Baik, macam mana tuan-tuan nak tebak lima orang ni atas muka bumi? Nak bawa balik duit kat tuan-tuan? Nak bawa balik ilmu macam Iman Syafi'i? Ataupun nak buat naik nama tuan-tuan? Ataupun nak buat apa? So, tuan-tuan beritahu. Abang, aku rasa lagu ni. Aku rasa lagu ni. Anak, yang kedua lagu ni. Lagu ni. Ni perancangan ayah untuk abang. Abang fikir. Tengok. <laughs> Itu kita. Ini yang Nabi sebut ketika mana Nabi bagi tahu dalam khutbah wadah. last kali Nabi kata apa? Siapa yang tak mai betul tak? Eh? Siapa yang tak mai dalam khutbah wadah tu tolong sampaikan betul tak? Eh? Siapa yang tak mai tolong pi sampaikan dekat siapa eh, silap. Siapa yang mai tolong sampai kepada siapa yang tak mai. Mudah-mudahan hak ke depan ke depan nanti depa akan faham. Baik, antara yang ada dalam khutbah wadang apa dia? Berhati-hati dengan riba. Tapi akan sampai satu masa kita tak boleh lari daripada riba melainkan kita akan kena debu-debu riba. Betul? Eh? Sekarang saya nak tanya tuan-tuan, tuan-tuan habaq -tuan, mai kat saya. Zaman sahabat tang mana ada debu riba? Sebab kita kena beramal mengikut apa salafus soleh buat. Jadi saya nak tanya tuan-tuan, zaman sahabat masa bila ada riba? Tuan-tuan cerita kat saya. Zaman Khalifah Umar ada riba? Tak ada. Abu Bakar? Tak ada. Osman? Tak ada. Ali? Tak ada. Habis macam mana kita nak tahu debu riba? Debu riba zaman kita ni baru tahu. Sebab bank Islam, orang Malaysia yang buat, orang Arab, orang lain semua tiru. Tuan-tuan kena baca sejarah. Hai, bukan dalil main bahasa Arab lah. Dia kata tahu ustaz, bank Raji? Bank Raji lepas tu. Main ni kita dulu. Bank Islam buat, dia punya portfolio dia. Orang main study dengan kita. Ni, orang semua ni cerdik ni cerdik. Lah ni baru kita faham debu riba apa dia. Oh, bila buat saja bank Islam, mau nama bank, dia tak sama dengan tabung. Sebab tu tabung haji dia tak ada riba. Bila kita buat bank, mesti ada kurang-kurang 0.001 peratus. Mesti kena ada riba. Oh, hak ni makna debu riba walaupun kita nak lari. Jadi kalau kita tengok khutbah Nabi, Nabi kata apa? Habak kat depa yang tak mai bagi siapa yang mai supaya hak ke depan lagi faham. Maknanya khutbah wadak persiapan untuk 1438 tahun yang akan datang. Baru kata lelaki yang power, baru kata jasa seorang lelaki. Pasal apa? Dia tebakkan rancangan dia kepada kita. Satu-satunya ketua dalam dunia yang mana perancangan dia, perancangan Nabi, tak ada siapa break through. Tak ada siapa main lawan-lawan. Tak ada. Siapa saja pegang, bawa yang Nabi punya. Siapa yang pegang, bawa Nabi punya. Saidina Abu Bakar, bawa Nabi punya. Omar, bawa Nabi punya. Osman, bawa Nabi punya. Ali, bawa Nabi punya. Omar Abdul Aziz, bawa Nabi punya. Kita tengok, naik saja pemimpin baru, dia bawa ni. Tuan Mahathir, wawasan 2020. Main naik Pak Islam al Naik Ajib satu Malaysia, dia bawa yang lain. Dia tak sama. Baik kita pegang dengan seorang lelaki, namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ibni Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusai bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Ini lelaki yang kita kena pegang. Ini lelaki yang kita kena pegang dalam keluarga kita. Dia mai bagi kita satu perancangan. Tapi sayang, kita pituk perancangan tu Gulung-gulung-gulung lempak. Rugi. Sekarang dah sampai masa tahun baru. Jom. Kita bangun. Buat perancangan bangun balik bina keluarga tuan-tuan tengok balik renung balik anak tuan-tuan macam mana rancang balik buat balik mula-mula mula balik akaun simpan balik duit apa nama bil-bil uh, apa semua tengok macam mana pembahagian duit bila nak ada bila lagi tuan-tuan nak buat masjid saya ini azam saya yang dah dimulakan bila lagi kita nak buat masjid atas nama ayah kita? No, Nigeria perlu masjid. No, apa nama Thailand perlu masjid. No, apa nama apa kawasan-kawasan uh, penalaman Afrika perlu masjid. Pi buat masjid tuan-tuan, buh nama ayah kita, hadiah kita pada dia. Bila lagi tuan-tuan tak mau? Hmm, semua muka fikir, muka sabah diri pula dah. Orang cerita semangat nak buat loya dah. Oh, bakar semangat ni. Ha, mau keluar ni saya. Ha, hari ni cuti, esok cuti. Okey, kita buat ni, family kita macam mana? Kita nak pi taman apa kita apa kekuatan anak-anak kita. Anak kita boleh jadi macam mana? Apa kita nak bincang sama-sama? Bincang dengan dia. Right? Kita sebab Allah letak kita lagu tu. Pasal tu bila kita bincang lelaki dengan perempuan dia tak sama. Memanglah tak akan sama sebab Mak Siti, Mak Siti Meriam habaq dah dalam Quran kata tak sama. Nampak? Jawapan pun dalam Quran. Lelaki perempuan tak sama. Mana? falamma wad'atha qalat rabbi inni wad'tuhunsa wallahu a'lamu bima wad'at walaysa dhakrukal unsa ha lelaki tak sama dengan perempuan sebab memang Allah tetapkan kerja kita lain sebagai penutup berhati-hati ada satu propaganda yang sudah bermula daripada lama bagi mereka yang faham. Tak perlu cari siapa yang buat propaganda ni. Sebab kita cari kita akan buang masa. Sebab perancangan mereka lebih detail daripada kita. Tuan-tuan jangan tenggelam. Tadi Tok Kotik dah sebut dah. Ada yang akan tenggelam. nombor tiga yang, yang yang paling bawah sekali. Yang tak ingat mati dia tenggelam terus. So dia ni siapa dia tuan-tuan jangan jadi tenggelam. Pasal ada propaganda yang dia buat antara gerakan-gerakan yang mula ada dalam negara kita baik Mohon Ustaz tolong lancarkan tabung aktiviti kuliah Masjid Al-Majidi. Boleh masuk dalam tabung ni. Berapa banyak nak bubuh pun boleh. Dia punya lubang dia luah. Eh tak, tu saya tambah. Tu saya tambah, tu saya tambah, saya tambah. tambah. <laughs> Okey. Uh, tabung ada di pintu masjid. Tentang boleh buat. Uh, untuk membantu sumbangan. Tak ada masalah. Hak ni bagus. Hak ni salah satu cara Nabi juga. Kan bila nak perang tak ada duit kan. Nabi bangun. Nabi kata siapa yang nak bagi sumbangan untuk kita buat perjuangan kita nak beli senjata boleh buat tu yang dengar Abu Bakar kata saya bagi setengah daripada harta saya dah balik bagi semua pula harta dia betul ha saya so, ni tak ada masalah boleh buat ha tuan-tuan siapa nak bantu kuliah masjid supaya menjadikan kita punya perpanjangan sedekah kita fadhil so, saya saya mana ha, maknanya yang kena berhentilah tu selesai dah jadi sebagai penutup tuan-tuan berhati-hati dengan propaganda hari ini antara tiga benda gerakan yang dibuat hari ini saya sebut tuan-tuan balik tuan-tuan perhati tengok kalau saya salah yang saya cerita lempak buang tepi tak ada masalah tiga gerakan yang dibuat sekarang yang yang uh, cerdik dia tuan, tuan dia buat benda daripada awal dia bukan buat lala ni esok lusa runtuh tak no 10 tahun lagi 2027 pula lagi sekali ekonomi dan segala barang benda semua lingkup cara dia sempoi tuan-tuan yang pertama dia ada tiga benda yang pertama dia bagi semua orang pandang hina pada guru dan ulama guru cikgu lah ni tengok mak bapak boleh sidai cikgu lagu tu ya budak-budak boleh angkat telefon hello boleh si dia tu boleh ai aku lah sibik bukan anak murid kita anak murid orang lempang tu kan kira mangai tu Pasal apa dia ada pada tu? Pasal apa yang mak bapak pun dulu dia hidup suasana belajar lagu tu? Pasal apa dia dia ada propaganda yang jadi lagu tu? Tujuannya untuk merendahkan institusi guru dan ulama dan semua. Tengoklah ni. Dia main pula kategori baru masuk apa nama kuliah berapa kali ya? Tok Tok Mufti dia boleh pergi Gila kata. Tok mufti dia, oi dia boleh syailah untuk mufti betul-betul dia ni memang tak boleh pakai lah. Hang baru kena alik batah. Aku suruh baca ismam pun hang duk merangkak lagi. Hang boleh sidai tok mufti, hang biar betul. Nampak tak? Dia tujuan, dia bukan yang sidai tu, tuan-tuan jangan silap. Kita bila tengok kata, dia ni manusia tak berguna. Dia ni, kita dah terperangkap. Dia sebenarnya dia buat benda tu supaya benda tu jadi orang semua tahu. Jadi bila tahu hak tok mufti tadi tu rendah martabatnya. Patutnya bila mai kat kita tutup buang lempak. Buat tak ada apa. Mampu hipi dia seorang-seorang. Ha dia kenal lagu tu. Sebab ni propaganda. Lah ni ni bukan peperangan pakai senjata. Dia panggil peperangan urat saraf. Dia panggil peperangan urat saraf. Yang ni ni sampai kiamat peperangan hak ni. Sebab tu Dajjal bila dia mai, dia mana nak perang dengan kita senjata apa semua tak ada. Dia mai pakai hak ni. Dia ambil satu orang kan hadis akhir zaman. Tonton baca hadis fitan panjang dalam hadis Bukhari Muslim banyak kan. Hadis tentang apa hari kiamat kan. Dajjal panggil seorang dia kata mai sini. Aku Tuhan ke tak? Han kena tunjuk lu hang tuan. Baik, aku Tuhan, aku boleh bagi mati, aku boleh bagi hidup. Dia belah kawan tu dua, betul? Eh? Dia belah kawan tu dua, dia lempak satu sejauh mata mandah, dia lempak belah sini sejauh mata mandah. Dia panggil balik kawan tu bercantum badan dia, bergelak kah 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 kah, betul eh tak? Itu peperangan apa? Peperangan urat saraf. Dia nak tengok mental kita strong ke tak strong. Inilah latihan dia sekarang. Kalau lah ni kita terap, dajal esok, hmm, wa'ayazubillah, selesai ya. Eh? Saya doakan tuan-tuan dan saya selamat daripada fitnah dajjal. Amin ya rabbal Al alamin. Dan keluarga kita dan keturunan kita. Ha, dia lah ni. Jadi dia, dia yang pertama dia bagi peruntuh institusi cikgu, ustaz dan guru. Yang kedua, orang perempuan. Dia peruntuh orang perempuan dengan cara dia bagi tahu orang perempuan kalau tak buat macam orang lelaki tak sempoi. Dia suruh orang perempuan main bola, dia suruh orang perempuan buatlah panjat gunung ke apa ke, dia suruh orang perempuan buatlah macam-macam kira, buatlah. Pasal kalau hangpa tak buat, pasal kalau hangpa tak buat, hangpa tak terer orang perempuan. Jadi hak orang perempuan kita ni pun kira hari-hari duk tengok internet, duk tengok dia dia kata, "Ish, betul juga anak aku tak buat benda ni, mana aku nak terer?" Dia pun terpengaruh, nampak? Sebab peperangan urat saraf. Jadi sebab tu hari-hari kena mai ceritakan kelebihan hadis, kelebihan orang perempuan. Baca kat depa bagi tahu kata Allah dah sedia dah nikmat untuk depa. Baca, hak ni kelebihannya, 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 kelebihannya. Bagi depa perang balik dengan saraf yang tak betul itu. Dua, tiga, last. Apa dia? Depa Allahumma salli alaihi mereka bagi budak-budak belajar benda lagu macam orang tua. Budak-budak dah tak belajar adab dengan akhlak lagi dah. Dia tak ikutlah pemikiran dia daripada awal sampai ujung. Budak-budak mereka tindih dengan benda-benda yang tah macam-macam benda nak kena buat. Sampai lah-lah semua jadi kurang ajar. Itu cara tapi istilah canggih canggih istilah canggih istilah kira untuk generasi akan datang ha, mempunyai ya generasi yang bagus generasi yang ha, boleh menangani masalah apa semua saya nak tanya tuan-tuanlah simple sudahlah tuan-tuan hari ni dalam hidup semua ada, ada masalah tapi macam mana kita try atasi? Kita belajar tanya orang, kita belajar tanya. Macam mana kita boleh ada benda tu sebab kita belajar akhlak dengan adab dulu orang tua-tua ajar kita. Hang tak erti hang pergi tanya orang tua. Hang tak erti hang pergi minta berkat daripada orang tua. Orang tua-tua ni dah makan garam lebih awal daripada hang pasal yang ni. Tok erti pun dah habaq tadi. Muqaddimah tu muqaddimah makan garam tadi, disebut betul. Ha. Sebab kita orang tanam akhlak dan adab. Pasal itu kita pandai menyelesaikan masalah. Bukan kita duk tahu satu, dua, tiga dulu. Bukan makna pendidikan satu, dua, tiga tak penting. No. Jangan salah tanggap apa yang saya cakap. Ni sebab ni duk ada live ni. Ni mereka boleh cut bila-bila ni. Mereka nak setibai aku. Saya lagi balik senang. Jangan salah faham apa yang saya cakap. Bukan maknanya. Dah. Ikut Nabi bagi tahu daripada awal. Hadis Nabi boleh pakai sampai bila-bila. Nabi habaq muru aula bis solah wahum abnaul sab'ah. Betul? Suruh anak-anak kita semayang umur tujuh tahun. Umur tujuh tahun suruh semayang. Pasal apa suruh semayang tujuh tahun? Patutnya tujuh tahun pergi kejam dalam laut. Tak kalau tak semayang. Pasal semayang tiang agama. Tak. Nak tiba dia umur dia sepuluh tahun. Maknanya daripada umur setahun sampai enam tahun, ajak dia adab akhlak dulu. Tanam dia elok-elok, matematik sikit-sikit. Bahasa Melayu sikit-sikit, bahasa Inggeris sikit-sikit. Adab akhlak banyak-banyak, banyak-banyak, banyak. Jalan depan orang tua-tua tunduk, orang main rumah jangan duduk dalam bilik, keluar semua duduk dengan tetamu, sembang, hantar kati sembang, buat-buat pandai-pandai sembang. Betul? Tuan-tuan mau menjentuh dulu, betul? Haa. Keluar, mai duduk dengan tetamu. Salam, cium tangan. Orang tua-tua cakap, jangan nak menyempuk. Orang tak sentuh makanan, jangan sentuh. Ajak adab akhlak dulu. Hai, pegang makanan, baca bismillah. Ni nak makan, oi, hang baca doa. Ayah kita suruh kita. Betul? Ha. Mai umur tujuh tahun, hang dah pandai semua, dah taat kat aku. Ni, pergi semayang. Dia duk berlatih dah semayang. Tujuh tahun, lapan tahun, sembilan tahun, sepuluh. Aku kan dah pesan suruh semayang. Boom, baru bagi sedah kat dia. Betul? Cara dia Nabi dah habang dah. Nabi dah habang formula strategi kat kita. Tapi kita tak mau nak guna yang ni. Nak buat perancangan pakai hak ni. Hak ni tara mana tuan-tuan? Tok sah pi jauh. Penutup. Ni ambil yang ni hujung. Ni. Mata. Berapa kali dia tipu tuan-tuan? Berapa kali yang ni tipu tuan-tuan? Kita tengok member kita naik motor sempoi lah apa semua. Ui motor ni sempoi aku nak beli. Kita pun beli motor. Naik-naik tak sedap. Dia bohong kita. Oh, tengok ha, ni sempoi ni, awet ni, bagus ni, apa oh, semua. couple dengan. Sekali couple, dia cukup am yang duit bagi selesai. Ni, tipu kita lagi. Tapi kita tak pernah serik dengan hak ni. Percaya dia lagi. Nampak? Teh, Sekian. Jumpa lagi insyaAllah. Minta amur, minta maaf. Habis. Nah, tiga kali dah saya cakap menutup. Tak habis Tutup lah, tutup, tutup, tutup. Ha, lah. Landing bagi jatuh. Brum, selesai. Baik, tuan-tuan minta maaf, minta maaf. Ada salah, -salah silap. Saya harap khutbah dan apa yang saya cakap, sinkronis jalan sekali. Terima kasih kepada Tok Khatib, memudahkan urusan saya. <laughs> yang baik daripada Allah yang lemah daripada saya doakan untuk kita sama-sama aku luqawli hadha wa astaghfirullahaladzim liwalakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh